Hai, Assalamualaikum semua. Pada hari ini kita akan belajar perkataan melibatkan digraf SY, GH, KH. SY. Sh. SY, E, sha. IR, ir. Syair. SYA, sha. R-A-T, rat. Syarat. S-Y-A, sha. B-A-S, bas. Syabas. S-Y-I, she. R-I-K, rik. Syirik. S-Y-U-R, syur. G-A-G-A, syurga. S-Y-A-S-H-A, R-I-R-I, K-A-T, kat, syarikat. S-Y-A-S-H-A, F-A-F-A, A-T-A-T, syafaat. G-H, G. G-H-A, ga. I-B-I-P, gaib. K-H, k. K-H-A, ka. M-I-S, miss. Kamis. K-H-A-K-T-A-M, tam, katam. K-H-A-K-T-A-N, tan, katan. K-H-A-K-B-A-R, bar, kabar. K-H-U-Q, S-Y-U-K, syuk, khusyuk. K-H-A-S, khas. K-H-U-Q-A-R-T-I-R, tir, khuatir. Semoga murid-murid dapat menguasai kemahiran ini. Banyakkan membaca. Selamat belajar dan teruskan menonton video pembelajaran di channel YouTube Cikgu Ella. Jangan lupa subscribe.